apa yang saya sebut tadi menunjukkan bahawa luahan ahli-ahli kita melalui proses yang sedia ada boleh sampai sehingga ke pucuk pimpinan. Kalau orang kata UMNO tidak demokratik, 617 usul daripada bahagian, kalau dipecahkan dua berhubung kait dengan pindaan perlembagaan, 116 politik, 24 ekonomi, 78 agama, 44 sosial, pendidikan 115 usul dan yang lain-lain 193, menunjukkan bahawa bila kita gubal dan membuat draft usul yang akan dibahaskan dalam persidangan agung, sedikit sebanyak luahan daripada ahli-ahli kita di akar umbi diambil kira. Itu ramai orang tak perasan, orang tidak memahami, kerana dalam konteks kita nak berdemokrasi pun mestilah ada saluran-saluran tertentu supaya suara mereka dapat kedengaran. Tetapi hari ini bila kita nak membincangkan usul persidangan agung, kita tak boleh lari daripada hakikat bahawa mungkin ini merupakan persidangan agung yang terakhir sebelum PRU 13. Menunjukkan bahawa kita kena pastikan suara UMNO bukan saja dapat didengari, tetapi suaranya padu, ianya memahami apa yang dituntut oleh pucuk pimpinan, bagaimana kita nak meniti perubahan ini, dan paling penting ialah kesatuan parti. Dan tidak ada cara lebih baik daripada menunjukkan dalam persidangan agung kita bahawa cakap macam mana pun akhirnya ahli-ahli kita